Selamat pagi. Assalamualaikum. Selamat pagi. Oh, tengah. <laughs> okay, so hari ni kita sambung lagi ya. Okay, so kita cuba habiskan untuk exponential and logarithmic. Tapi sebenarnya tak banyak pun. Uh, kita punya tu dalam 33 slide je. So sampai habis tu lah. Kalau habis awal, awal lah kita habis. Okay, sekejap saya share dulu. Okay, so today we will discuss on uh, logarithmic and exponential function. It's also function and graph chapter but it's more to the exponential and logarithmic function. Okay, previously we learn about relation and function, representation of function. Okay, new function from all function ni, meaning that this is the transformation of function. Okay, transformation of function ni macam we, we apa? Ah, uh, kita gerakkan ke atas, ke bawah kan? Transform and another one we discuss about inverse function. Okay, before we discuss about inverse function, previously we Discuss about composite function. Composite function tu apa? inside the function macam f composite g, which is g is inside f right. Okay, that's the recap about this. One, two, three, and four. And now we will discuss on five and six, okay. Sebelum tu, saya nak buat peringatan balik lah for tomorrow our tutorial. We will combine with group one, group two, and we start from setien lapan setengah kita mula kita cuba habiskan tutorial. Ah. Esok saya rasa saya dapat masuk kot. Saya ada ujian lesik. Ah tak apa. Lepas tu dengar saya punya recorded. Lepas tu buat. Eh? Okay. Okay. So tomorrow our uh, tutorial will begin at 830 a.m. for group 1 and group two. Okay, this is for tomorrow and for today we will uh, cover these two thing. Okay, and for next week, next week, next week, uh, for November, right? And fourth and fifth, right? Okay. Okay, for next week, the other kelas eh. Saya bagi tahu lagi ni tahu. minggu depan kita tak ada kelas. Okay. Then, this is the topic that we want to discuss today which is exponential and function. Exponential function and logarithmic function. Okay, this is exponential function. What is exponential? Ah, selalu kan kalau kita cakap exponential kan ada orang dia kata exponential function tu ialah function contohnya y sama juga ada exponent dekat ah which is ada exponent macam ni kuasa x. Okay ini is one of the exponential function but if there is y sama juga 2 kuasa x ataupun y sama juga dengan Uh, 0.5 kuasa x it is also exponential function dia pun disebut juga sebagai exponential function okay if we look at this example which is y is equal to 1 over 2 power of x nampak tak ni Okey, kuasa X. Asalkan nanti kuasa X, 10 kuasa X, 5 kuasa X, 3 kuasa X, 2 kuasa X, we call it as exponential function and this all function is a family of exponential function. Okay. So lepas ni kalau orang kata ini exponential function ke? Yeah, this is the example one of the exponential function. Beside we have this. Sebenarnya exponent ni kalau kita tekan calculator exponent sama juga dengan berapa? Tekan kalkulator. Y sama juga dengan eksponen kuasa 1. Berapa eksponen tu? Dan ada kalkulator kat sebelah. Cuba tekan. Dan cari eksponen tu dekat mana. Siapa dapat? Exponential function. Okay. Apa dia? Nilai dia berapa? Anyone want to try? tak ada calculator lagi ke macam mana? 2.7 Midan. Ha, ah, 2.7 berapa tu Pak Ada lagi tak? Kan? 1.8 2.8 1828 and it continue right dia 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 biasa ada belakang kan betul tak so this is exponent maksudnya uh, exponent ni ini ialah e ni is exponent jadi kita tahu dia ialah y sama juga dengan 2.71828 dan seterusnya dia ada kuasa X. Ha, macam tu. This is one of the number. Dia macam kita belajar dulu pi. Pi ialah 3.142 dan seterusnya, right? Ah ha, jadi exponent ni is one of the symbol. Kan macam pi juga dia ada nombor. Nombor yang tetap dekat situ. It represent number. So, sama juga kalau dia kuasa, dua kuasa X. Kalau ini number. So, any number kuasa X, we call it as a exponential function. Okey, sampai sini ada soalan. Kita cuba bergerak perlahan-perlahan. Okey. Kalau tak ada soalan, kalau kita tengok graf macam ni kan, okey kita ingat balik yang minggu lepas kan kita belajar transformation of function. Okey, ni dia transform kalau kuasa 2x, lepas tu kalau 3x nampak tak dia mengecil graf tu. Maksudnya string apa? The string is not stretch. Okey. Kalau dia kuasa 5 makin besar kuasa dia maksudnya dia makin mengecut. Maksudnya string dia macam makin dekat dengan paksi Y. Okey. Mm hmm. Kalau dia per ni maksudnya dia reflect dekat Y axis. Okey. Tak apa kalau kita tak boleh hafal back to the concept of how to draw a graph. Boleh buat table then draw graph. Then kan? plotkan ah uh, so tak hafal graph macam ni transformation of function is okay as long as you know how to draw a basic uh, how to uh, draw a graph from the basic right okay now we move to the next slide okay now this is definition of exponential function okay tengok balik tadi kan macam tadi kan saya cakap which is exponential function Okay, now if we have exponential function dekat sini Okay, yang ni kan Nampak tak kat sini oh, uh, Kalau kita ada ni, maksudnya A kuasa X Apa-apa number A, tak kisah Yang A ni Okay, di mana A tu ialah lebih besar daripada kosong Dan A tak sama dengan satu Okay, kenapa A tak sama dengan satu Kalau dia ialah Uh, fx, kalau a tu ialah 1, kalau a tu ialah 1 kan, sini kan 1, which is 1 kuasa x apa-apa yang a uh, 1 kuasa x, 1 kuasa 100, 1 kuasa 200 macam tu kan, it become 1 also right betul tak? betul ni, betul ni itu sebab ayat ni dikata untuk a lebih besar daripada kosong dan Okey, dia lebih besar daripada kosong dan A tidak sama dengan satu and X is any real number. Ha. Okay, meaning that X ni boleh jadi nombor negatif, nombor positif and any real number. Okay, so now uh, bila kita dah belajar fundamental concept of algebra macam yang first first uh, lecture hari tu kan kita tahu dekat situ bila kita nampak ayat macam ni kita boleh faham kan bila fx sama juga dengan a kuasa x di mana a tu lebih besar pada kosong okey kita nampak a ni okey in kita tahu dia tak boleh kecil pada kosong lepas tu a ni juga tidak boleh sama dengan satu dan x ni is any real number which is dia boleh jadi quotient which is uh, pecahan dia boleh jadi negative number dia boleh jadi positive number dia boleh jadi perpuluhan sebab dia ialah real number okey ingat balik real number right okey then This is one type of exponential function and we call it as natural exponential function. Okay, this is natural exponential function. Okay, macam kamu tekan calculator tadi, you get exponent is equal to 2.71828 and it continuous, right? Okay, now, okay, yang ni ada soalan. Jika tiada, kita teruskan ada eh. Kalau ada boleh interrupt tau. Okay. Then evaluation. Okay. Exponential function. This is how can we evaluate exponential function which is we have fx 3 power of x. Okay. Kalau kita ada soalan macam ni. Okay. The value of fx 3 power of x di mana x ialah 2. Nampak tak kat situ? Meaning that we have to replace x tu sama juga dengan 2. Kita nak ada nilai. Okey, jadi kat situ fx sama juga 3 kuasa 2 ialah berapa? Ha, berapa? 3 kuasa 2? 9. 9. 9. 9. Ha, Okey. Ha, betul? Okey, jadi kalau kita dapat soalan macam ni, cari value bila fx sama dengan 3 kuasa x dan x sama juga dengan 2, just replace je lah. x tu sama juga dengan 2. Then we get 9. Then if we have question like this Ingat eh sebelum ni kuasa ni Real number any number right Okay then if we have Question like this just gantikan x Dengan negatif 2 So kat situ kita dapat berapa Ni Ingat eh Okay yang ni pun kena tahu juga Which is kalau kita ada nanti kita Ada uh, rule kita ada beberapa Rule yang kita Kena tahu Which is kalau kuasa dia negatif, dia akan jadi apa? Satu per tiga kuasa dua. Okay, dia akan jadi macam ni. Which is kita faham bahawa bila kuasa dia negatif, dia akan jadi pecahan dan tiga tu duduk dekat bawah dan tiada lagi negatif dekat depan. Dia akan jadi macam tu. Ha, nanti kita akan tengok ada satu rule yang macam ni. Okey, jadi jawapan akhir kita ialah 1 per 9. Ataupun kalau kita tekan kalkulator terus, kamu dapat tak? Tekan tekan kalkulator sekejap. 3 kuasa negatif 2 kat situ dapat berapa? 1 per 9. Itu kalau tak. Uh, Okey, tapi kan uh, tadi uh, Nabil, uh, Nabil. Nabil eh? Hmm. Hmm. Ah, uh, buat tekan kalkulator 3 kuasa macam tu eh tak saya a ah, a ah, macam tu tak kita kuasa kuasa macam ni eh dapat 0.11 oh okey a ah, ah. tapi sebab ni saya saya suka nak ingatkan kenapa bila kita ada kuasa kalau macam ni saya suka buat kurungan sebab kenapa sebab dia a ah, negatif tu sebabnya kalau kadang-kadang dia ada soalan yang macam apa 3 kuasa dia macam ni kalau kita ada soalan macam ni 3 kuasa 2, kuasa negatif 2 tambah 1 contohnya. Ha, eh? bila kita tekan calculator, sentiasa buat 3 kuasa 2 negatif 2, ha, tutup kurungan, lepas tu tambah 1. Nanti kalau kita tak ada tak tutup kurungan, maksudnya dia faham bahawa kita cari ni tau macam ni. 3 kuasa negatif 2 tambah 1. ni This is how how we tekan calculator tu. Ha, dia faham macam ni, kamu cari yang ni. Okay, noted minda. Ha, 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 Ya Yang lain juga. Ha, eh? okay. kalau saya, saya suka sentiasa letak kurungan so that kita dah ni ataupun ada calculator yang satu calculator lagi tu yang macam mana yang dia, dia dah memang tiga kuasa terus dia buat kotak macam tu kan macam tu ya? ni mudah sikit lah. Tak semua orang ada calculator tu is okay. Kita calculator saya pun macam ni juga. Kita kena letak yang macam ni. Okay. Asalkan kita faham dia konsep is okay. Okay, now? Uh, Madam. Ha. Saya eh, nak tanya lah. Ya, F kurungan X. Tu, tu apa eh? Yang mana yang nak ni? Yang ni ke? Ha. Ha. Uh -huh. Ya, apa? Ha, tu formula ni okay. ke? Tak. F kurungan X ni is Y sebenarnya. Oh, yeah. Haa. Uh -huh. okay, kamu kan Ah, uh, kalau dulu kan kalau kita kat sekolah kita selalu jumpa Y. Okay, tapi sebenarnya our part C tu dia boleh berubah-ubah. Contohnya macam ni. Okay, this is X and this is F. Ah, uh, F. X. Ha, uh, boleh juga. Ataupun ada orang ada masa bila kita nampak soalan, soalan tu macam ni tau. Soalan tu macam ni. Dia kata G. Uh, okay. Sorry, kejap saya saya letak kucing. Tu hari tu naik atas ni. Laptop saya. Okay, sorry, sorry. Ah, oh, dah letak kat luar dah. <laughs> Okay, so sekarang ada ada masa kita buat macam ni tau. Ada ada ketikanya kat sini GY. Okay, sama juga dengan Y campur 3. Okay, bila kita nampak equation macam ni, ini bermaksud dalam ni Y kan? Okay, kat sini pun Y juga. Okay, itu bermaksud kita punya graph dia jadi dekat sini ialah Okay, kat sini ialah Y and Oh, so yang dekat atas ni paksi Y yang selalu kamu buat ni. This is what? This is G Y. Ha, macam tu. yeah. maksudnya kamu dah boleh dekat-dekat uh, dalam uh, in your mind tu tak boleh uh, Y uh, da dalam ni Miss X campur tiga contohnya kan. Uh dia tak semestinya ni. Kalau kita nampak equation macam ni, meaning that kita tahu yang y tu dekat dalam ni, y tu akan jadi paksi x and paksi y kita sekarang ialah yang dekat depan ni. GY tu. Okay, boleh. So fx ni kalau ikut yang dulu-dulu kita belajar, it is paksi y tu. Okay, can we move? Okay, so now This is, okay, seterusnya so, ni the value of Gx sama juga 0.5 kuasa X. Okay, 0.5 kuasa X. Okay, kat sini macam tadi juga lah gantikan X kat sini. Okay, 0.5 kuasa 4. Okay, so kat situ dia jadi apa? Uh, 0.0625 ataupun kalau kamu nak buat di dalam bentuk pecahan pun boleh juga atau uh, perpuluhan pun boleh. So, okay, Man mana-mana je. Okay, so we move. Okay, this is the graph of exponential function. Okay, tengok kat sini. Exponential function. Okay, A kuasa X di mana A lebih besar daripada 1. Okay, this is the graph dia. Contohnya macam ni. Okay. Ha. Apa yang dimasukkan ni? Okay. Relate back. Maksudnya saya nak suruh kaitkan balik. Kaitkan balik dengan yang kita belajar last week, range dengan domain tu kan? Okey, kalau kita ada graph exponential, exponential ni kan graf dia sentiasa macam ni tau. Okey, kalau dia ialah, okey, macam ni. Dan daripada graph ni kita tahu bahawa our domain, domain ni dia akan sentiasa terus turun ke atas ke bawah, dia akan sentiasa naik ke atas kan macam tu kan. Which is our domain tu dekat paksi X ni, dia ialah nombor dia daripada negative infinity ke infinity dia sentiasa boleh diplot right. So the domain will be negative infinity ke infinity for exponential function. And when we look at the range, range ni ialah bila kita tengok part CY, betul tak? So part CY dia walaupun dia turun ke bawah tapi dia takkan me, uh, dia takkan melalui ni. Y uh, sama juga dengan kosong ni which is dia akan lebih besar daripada kosong which is kosong point kosong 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 berapa tak apa. Okay. And it will continue Until dia akan sentiasa naik ke atas kan Bila dia sentiasa naik ke atas Jadi paksi Y kita ni yang atas ni semua Ada value sampai lah Sebelum kosong macam tu Okay maksudnya kosong tak termasuk And it will be Continuous until infinity So this is the range For exponential function Okay Any question? Okey, kalau tak ada, okey, apa itu pula asymptot? Asymptot ni ialah apa? Ialah satu garis yang graf kita tu dia takkan lalui benda ni. Which is kalau kat sini asymptot dia ialah horizontal. Sebenarnya asymptot ni dia boleh horizontal ke vertical ke, depends on your graph. Tapi kalau vertical, rasanya macam graf ni akan lalu semua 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 kawasan. Okey. Tetapi kalau horizontal maksudnya kita ada satu barrier which is ada satu boundary, ada satu sempadan. Which is daripada kosong ni, kosong ni, uh, garis kosong ni dia tak akan lalu. Dia akan terus kecil-kecil-kecil tetapi dia tak akan lalu dekat kosong. This is what we call asymptote dia when y is equal to 0. Okay, jadi when y is equal to 0 ialah garis lurus ni kat bawah ni. This is asymptote. Then? Ha. Uh, okay, this is the properties dia. Kalau fx sama juga dengan a kuasa x and when fx sama dengan a kuasa negatif x. Nampak tak kat sini? Which is a kuasa x, graf dia macam ni. Graf yang tadi itulah sama. Tetapi bila kuasa negatif x, graf dia akan jadi terbalik macam tu. Dia berlawan. When y pada paksi y kan kat situ dia reflect. Okay. Okay. So, domain dia, nampak tak? Domain dia kat sini ialah daripada negative infinity to infinity and domain yang sebelah sini juga sama daripada negative infinity to infinity. Okay. Then we are referring to the range. Range pun sama. Range dia nampak tak kat bahagian atas saja pada y yang atas saja. Dan range sebelah ni pun sama dekat bahagian atas saja. And the intercept which is intercept dia dia akan melalui pada titik kosong 1, sama juga dengan sebelah ni, kosong 1, this is the interception and it will increase, okay daripada negative infinity ke infinity dia akan terus menaik and for this kind of graph yang sebelah ni pula dia akan decrease, menurun daripada nilai yang paling kecil dia akan terus turun, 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 turun sampai nilai X yang paling besar ha, macam tu and the x axis is the horizontal asymptote s and this is also which is the asymptote is here x axis ya ah sama juga x axis and it is continuous dia selanjar dia tidak terputus right okey ini ialah property sifat-sifat kepada exponential function and kalau dia uh, contohnya kamu dah faham konsep domain, kamu tak hafal pun tak apa. Okey, kalau domain uh, kalau orang tu tengok graf ni dengan yang ni dia dah tahu dah this is the domain. And kalau pelajar tu dah faham konsep range bila dia tengok kan okey y dia tak sampai bawah pun y dia okey so dia tahu it something uh, Kalau dia nak uji juga dia termasuk kosong ke tidak, dia cuba masukkan nilai dekat sini. When X sama juga dengan berapa-berapa, adakah dia menghampiri kosong? Okay, kalau nilai dia takkan sama dengan kosong tetapi atas sikit daripada kosong so that dia dapat ini ialah dia punya uh, ini intercept, this is the punya range. Okay, range dia kat situ. Okay, and the intercept ni daripada graf kita dah nampak lah dia akan bersilang dekat paksi uh, dekat titik kosong satu. Okay, faham? That's the properties of the exponential function. Okay. Then if you want to sketch, ha macam ni. Contohnya kan orang tu dia dah tahu exponential function tu mesti graf dia naik ke atas macam tu kan. Okay sama ada naik ke atas. Okay sebabkan x ni positif. X ni kan uh, any any value kan. Okay positif jadi dia tahu this is the kind of graph. Tapi ada orang dia tak, tak dapat ingat. Maksudnya tak ingat. Kadang-kadang saya pun memang tak ingat. Okay. So sekarang dekat sini kalau kita dapat soalan macam ni Okay, it's okay Back to the basic which is We have to find a table first Okay, buat table Table X, lepas tu table F X, okay, so kita ambil X, X value ni kita boleh ambil Contohnya kita ambil negatif 10 Negatif 5 Kosong Lepas tu 5, 10 Then cari F X Okey, fx ni macam mana nak tahu nilai dia? Okey, masukkan dekat tempat x ni negatif 10. Berapa nilai ni? Okey, lepas tu masukkan dekat tempat x ni juga negatif 5. Okey, kita dapat value. Then masukkan kosong, kita dapat nilai dia 1 nanti kat sini. Okey, masukkan 5 pula. Then when we get this 5 point, then we can plot. Kita boleh plot. Okey, satunya kat sini. Nanti ada kan ada satu garis kat sini sebelah sini. Okey, lepas tu boleh plot, right? This is the basic concept how to draw a graph. So kalau ada soalan graph dalam midterm, dalam final, don't uh, jangan uh, tinggalkan buat. Okay, kita tengok cara orang ni dia jawab macam mana. Okay, macam saya ajar tadi, which is, ah uh, nampak tak? Dia guna konsep yang eh? dia guna titik dia ialah negatif 2, negatif 1 dan seterusnya 2. Then dia dapat satu uh, koordinat, right? Satu titik x, y, x, y, x, y dan dia plotkan. Okay, bila dia plotkan, okay dia dapat titik ni. So, kita tahu bahawa this kind of graph, bila kita plotkan dia, dia jadi a uh, nampak tak okey so dapatlah jawab soalan macam ni. Okey, daripada soalan macam ni contoh ada lagi soalan dia kata please find the domain of this graph. Okey, jadi kita nampak tak kat situ dia ni anak panah dia terus je ke bawah and it will keep increasing. Okey, so kita tahu domain dia negative infinity infinity and when we look at the y axis, y axis kat bawah ni tak ada value pun. Okey, from 0 to infinity yang ada value. So the range Ya yeah, dekat situ is from zero to infinity. Okay, that's kalau kita nak kaitkan dengan domain dengan range. Okay, now go to the next example. Okay, ni pun example untuk draw a graph. Okay, so untuk graph ni, Okay, kalau kita dah belajar last week which is ah uh, last two week which is transformation of graph. Bila kita ada tolak satu dekat luar ni meaning that dia boleh naik ke turun ke ke kiri ke ke kanan lah macam tu. Tak betul? Ini ialah transformation daripada graf yang ni tadi 2 kuasa X yang ni kan. Okey kalau kita ada 2 kuasa X tolak 1 dia naik ke turun ke ke kiri ke ke kanan. Okay, kalau tak tahu It's okay You can uh, draw a, a table which is This is X And this is our GX Okay, masukkanlah value dia uh, Kalau kat situ Tadi dia, dia guna negatif 2 Negatif 1 0, 1, 2 Then find the new value Ni masukkan 2 kuasa X Tolak 1 which is 2 kuasa negatif 2 tolak 1. Berapa nilai dia? Okay then we get the second value Okay yang penting sekarang 2 kuasa kosong tolak 1 2 kuasa kosong tolak 1 Jawapan dia berapa? 2 kuasa kosong 2 kuasa kosong ialah 1 satu. Satu tolak satu akan jadi? Kosong. So, kan? Okay, value dia dekat sini. Nampak tak? Just now, uh, previous uh, yang graf sebelum ni, dia bersilang dekat atas ni. Okay, eh, sekarang dia turun ke bawah sebanyak satu. Ha, jadi kita nampak bentuk dia akan turun ke bawah ni. Okay. Ini one of the idea lah. Kalau tak ada idea langsung memang blur. Okay, boleh lukis graf lah. Okay, masukkan satu pula. Dua kuasa satu tolak satu. 2 tolak 1 ialah 1 kan. Macam tu. Okay. The second one 1 akan pergi dekat 1. Which is kat sini. Ha. Okay. Cep-cep-cep. Jap, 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 jap. Hmm, which is the new value dia warna merah ni. Ha, yang ni kat sini. Okay. Jadi graph tu dia menurun sebanyak 1 tu. Okay. So nanti yang value sini pun dapat cari juga. So kita boleh plotkan. Okey, yang orang ni dikaitkan dengan transformation of graph, which is sebelum ni kita tahu dia dua kuasa x tu dekat sini, right? Ah, ha, ni dua kuasa x. Okey, ah ha, bila dia tolak satu bermaksud dia akan turun sebanyak satu unit ke bawah. Ah ha, macam ni. Tetapi kalau kamu tak ingat transformation of function is okay. Back to the draw a table then plot one by one. Okey, then. Okey, daripada graf ni yang baru kita dapat warna hitam ni, kita tahu bahawa ni, the new asymptote, asymptote yang dia takkan lalu dekat situ, previously ialah kosong betul kat sini dekat titik a uh, dekat x axis ni pada y sama juga dengan kosong ni, warna hijau ni. Okey, and new asymptote yang dia takkan lalu, dia akan turun ke bawah which is y sama juga dengan negatif 1. Okey. And Okay, this is the new graph yang wanita ni, yeah? new graph yang kita dapat. Okay, and the domain uh, sama juga, negative infinity, infinity, but the range, okay, nampak tak range dia sekarang dia dah turun, which is dia takkan lalu negative 1, which is range dia, kita tengok kat sini kan, pada part CY tu. Range dia, dia terus, sorry, dia terus turun, Ah, maksudnya dia tak akan sama dengan <coughs> Y sama juga dengan negatif 1 Dia akan terus Meningkat, which is Ranger daripada negatif 1 ke Infinity, ok Then, next is Hmm uh, this is example 3 pula. Okay, bila kita ada dua kuasa negatif X. Okay, ingat balik yang tadi properties tu kalau negatif dia punya bentuk. Okay, kalau dia positif tadi dia punya bentuk macam ni, right? Tapi bila dia negatif, bentuk dia uh, graf exponential tu akan jadi macam ni. Dia terbalik daripada ni, dia akan jadi yang macam ni. Okay, so kita kalau hafal, yes, kan? Kalau tak hafal, semula saya bagi tahu dekat sini, tukis table. Then lukis satu-satu. Okay, then kalau kita nak tengok dekat sini. Cara orang ni, dia buat macam mana? Okay, kalau sebelum ni, dia ada dua kuasa X. Dia lukis balik dua kuasa X tu. So, okay, ni ialah graf yang asal dua kuasa X. And bila dia dua kuasa negatif X, dia akan lalu titik yang sama kat sini. Tetapi dia akan reflect. Which is, ah, ha, macam ni. Uh, persilangan dia sama tetapi bila Y sama juga dengan value ni nilai yang baru dekat sebelah. Okey bila yang ni dekat sini nilai yang baru dekat sebelah dia akan reflect pada cermin dia dekat sini cermin dia. Okey bila kita tengok cermin mesti kita dapat diri kita balik kan ah, macam tu. Ah, dia punya reflect dekat sebelah yang warna biru ni. Okey uh, yang ni kalau kita dah hafal graph tu and we know how to do a transformation of function. Okey and the new uh, the domain here is also the same which is from negative infinity to infinity and our range here ialah daripada kosong ke infinity which is kat sini kita tengok range dia tengok dekat y ah ha, kosong ke infinity okay any question sampai sini Okay, tiada. So sekarang this is the rule. Rule ni apa? Rule ni ialah dia punya kita kena tahu dia punya rule. Rule apa? Undang-undang dia. Ha, rule kan undang-undang. Jangan uh, main uh, buat je. Kalau contohnya kita dapat soalan exponential. Tengok rule ni. Rule ni apa? Contohnya ialah kalau kita ada B kuasa kosong Dia sentiasa sama juga dengan 1 Jadi memang Katakan kalkulator pun dapat juga ni Which is B kuasa kosong Which is apa-apa nombor 100 kuasa kosong pun 1 1 per 2 kuasa kosong pun 1 uh, Macam tu Dia akan dapat 1 Sentiasa dapat 1 And bila B kuasa 1 Kuasa 1 Kalau 100 kuasa 1 kita akan dapat nilai 100 balik diri dia sendiri akan dapat B balik contohnya kat sebelah sini 1 per 2 kuasa 1 kita akan dapat diri dia balik which is kuasa 1 ialah 1 per 2 juga ha, faham eh rule yang kedua ni yang ni ni faham yang ni pun harap faham okey then bila kita ada log log ni ialah logarisma eh Okey, so sekarang bila kita ada B, kuasa log B X. Dia akan dapat apa? Dia akan dapat X tu. Contohnya kalau kita ada 5, 5 kuasa log 5. Tak pun X ni dia nilai lah. X ni kita letak dia sama juga dengan 2. 5 log 5 kuasa uh, 2. Okey ini 2 kat sebelah dia. Sama juga dengan berapa? Dia ialah 2. Okey kalau tak ingat pun uh, rule ni kita boleh tekan je calculator. Dapat tak 2? Okey mesti dapat. Which is kita kena buat 5 kuasa dalam kurungan. Tapi log ni kena ubah dulu. Log dalam kalkulator ialah kita punya default ialah log 10, right? Jadi kalau log 10, macam mana kita nak ubah? Okey, nanti kejap lagi kita belajar dia punya rule log. Eh? Okey, so sekarang dekat sini, sekarang kalau kita ada macam ni, nilai bawah dia 5 contohnya kat sini sama which is yang ni dengan uh, asas dia sama nilai dia mesti sama juga dengan 2 2 akan jadi nilai dia okey then kalau kita ada yang, ke, yang seterusnya which is b kuasa x kuasa y dia sama juga dengan b x kali dengan y contohnya kita ada 2 kuasa 3 lepas tu dalam kurungan 2 Okey, yang ni kita tahu bahawa 2 kuasa uh, 6 3 kali 2 ah ha, ni guna konsep ni. Ah ha. bila kita ada kurungan, kuasa kat luar and tapi kalau kita tak ada kurungan, dia macam ni je which is kita tahu b b kuasa x darab b kuasa y. Bila dia darab macam ni sebelah-sebelah ni kalau dia tak ada apa-apa simbol, kita tahu dia ialah darab. By default it is darab. Okey jadi bila dia darab asas dia sama B okey dia akan jadi B kuasa X campur Y contohnya kita ada macam ni 2 kuasa 5 2 kuasa 7 sama juga dengan berapa dia sama juga dengan okey ni darab eh okey nampak tak base dia asas dia 2 2 sama okey jadi kita boleh letak dia 2 kuasa 5 campur 7 ialah dua belas. Dua kuasa, dua belas. Faham eh? Guna rule yang ini. Dengan syarat kat sini dua, kat sebelah pun dua. Tapi kalau kat sini dua, kat sini tiga, kita tak boleh buat apa-apa eh. Contohnya kalau kita ada dua kuasa tiga, darab tiga kuasa dua. Kamu jangan pula dah dua darab macam tu. Yang ni nak tak nak kamu kena buat 2 kuasa 3 nilai dia berapa lepas tu darab 1 1. Ha macam tu. 3 kuasa 2 nilai dia berapa. Okey. Then kalau kita ada macam ni B kuasa X bahagi dengan B kuasa Y. Kalau dia ialah bahagi. Maksudnya X tolak Y yang atas tu dia tak dulu. Which is kat sini kalau kita ada 2 kuasa 3 Bahagi dengan 2 kuasa 2. Dia sama dengan 2 kuasa 1. 3 tolak 2 kan 1? Ok, ni jawapan dia. Ok. Tapi ada orang dia tanya saya. Kalau saya tekan je kalkulator 2 kuasa 3 bahagi dengan 2 kuasa 2. Ok, saya dapat tak? Uh, X, uh, maksudnya terus kan dapat dua nilai dia Boleh juga kalau kita ada nilai Tetapi kalau soalan dia macam ni X kuasa lima Bahagi dengan X kuasa tujuh Which is kat sini kita Kita tak ada value for X So kita tak boleh tekan calculator right So we have to uh, solve it by using Unknown Unknown kat sini akan jadi lima Tolak Tujuh And we get what? x kuasa negatif 2 which is we get 1 per x kuasa 2. Ada orang dia kata dia buat macam ni which is kat atas ni 5, kat bawah ni 7 so tinggal 2. Pun dapat yang ni juga sama. Ha, boleh juga. Ini kita selesaikan guna yang pangkasan which is yang kita matikan atas, matikan bawah macam tu kan. Okay. Any question? Harap faham eh? Faham, faham Okey, so sekarang kalau kita ada soalan macam ni, yang seterusnya, ah yang tadi tu. Kalau kita ada kuasa negatif-negatif macam ni. Dia sama juga dengan 1 per P kuasa X. Okey, macam ni juga. X kuasa lebih uh, tua. 2. Ha. Kalau jawapan kita tulis 1 per X je, boleh ke? Eh. Yang dekat sini kalau kita tak buat misal tu x ni negatif tu x tu oh sampai x. x ha sampai x positif tu negatif tu kalau buat sampai ya x negatif 2 boleh ni. ke ya ni ha ah -ha. ha boleh juga boleh kita dulu Okay Tapi nak faham konsep lah macam tu. Kalau kita ada macam ni, kuasa negatif 2 tu, maksudnya kita boleh simplify lagi, ia ialah B kuasa X which is kalau uh, ni lah, macam ni dia akan jadi X kuasa 2, macam tu kan yang ni ok, kita boleh simplify lagi, ok so, seterusnya sekarang kita ada macam ni kan ok, bila kita ada macam ni uh, yang ni, maksudnya apa ia ialah kuasa B ni sentiasa Yang atas tu akan jadi kuasa And yang bawah tu Akan jadi punca dia Why? Boleh? Kalau kita ada macam ni contoh eh Kalau kita dapat dua kuasa 1 per 2 Dia akan jadi apa? 2 Atas ni kuasa kan? Yang ni tadi kata tadi kuasa kan? X tu ialah kuasa. X tu ialah satu. And bawah ni ialah punca. Dia akan jadi punca kuasa dua. Tak payah tulis apa-apa pun kita tahu by default it is punca kuasa dua. Jadi dua kuasa setengah ialah punca kuasa dua. Dua macam tu. Boleh faham? Yang atas ni akan jadi kuasa. Yang bawah ni akan jadi punca dia. Maksudnya kalau kita ada uh, tiga kuasa lima uh, per tiga. Dia akan jadi tiga kuasa lima. Okey, punca kuasa 3 Macam tu bawah akan jadi punca kuasa. Okey, kalau tak ingat yang ni, it's okay. Sebab kita exam kan, Uh, boleh tengok rule So boleh tengok balik Rule ni memang kena tengok Tak pun lepas ni Cuba ambil rule ni Kalau nak buat latihan pasal exponential Boleh refer rule ni ha, Tampalah kat mana-mana Okay Dan seterusnya Kalau kita ada macam ni hmm. Yang ini Dia akan jadi ini Maksud dia apa Apa yang kamu kena ingat dekat situ Dekat situ ialah apa yang kita kena ingat, bawah ni tak kisah apa-apa. Tetapi luar ni punca kuasa mesti sama. Dia punya punca kuasa tu. Which is kalau kita ada punca kuasa dua-dua, darab dengan punca kuasa dua lima, yang ni kita boleh simplify dia akan jadi punca kuasa dua, dua kali lima. Ha, macam tu dia akan jadi 2 kali 5 berapa? 10 ponca kuasa 2. Ha, ni jawapan akhir dia. Boleh? Yang ni kena sama. Which is kalau kita ada Punca kuasa 3, 2. Darab dengan punca kuasa 3. Punca kuasa 3 ni kena kecil sikit lah. Nanti takut confuse nampak macam 3 darab pula. Okay. Uh, ah, kat sini ialah punca kuasa 32 darab dengan punca kuasa tiga lima dia akan jadi punca kuasa 3 10 boleh faham this kind of rule hmm. boleh boleh madam okey so sekarang cuba kita lepas ni latihan kod ah ni latihannya kamu boleh buka balik rule tadi. Ha. Yang pertama ni dia guna rule yang mana? 3 X kuasa 3, X kuasa 5. Nampak tak kat sini dia guna rule yang ni kan? Betul tak? So dia jadi apa ni? X kuasa 8. Ha, dia tambah X kuasa 8, Betul? Kalau yang ni pula dia guna yang sebelah dia. Kan? Betul tak tadi? Saya nak buka kan hilang pula ni. Okey bolehlah buka lah. Ah, yang ni dia guna yang sebelah dia yang ni. Kan? Betul? Ni yang ni. Rul yang ni. So kita tahu kita nak guna yang mana. Yang ni. Which is dia dapat apa tu? G, kuasa 6. Ah, ha, G kuasa 6. Okey kalau macam ni. Kita tengok yang yang atas sekali tadi. Apa tu? Yang apa-apa yang kuasa dengan kosong kan apa? E. e. sama. Satu. Satu. Ha, jangan confuse kat sini. Kuasa kosong akan dapat satu tetapi kuasa satu akan dapat E. Sebelah ni kita refer sekarang. Okey yang ni akan dapat satu. And here. Ha, yang ni. Yang ni akan tengok yang rumus yang bawah tadi. Yang ni akan tengok kat sini. Okay, so kita refer kat sini soalan ni I akan dapat macam mana? Yang akan dapat apa? Lapan. 24. Ha, kuasa 2, punca kuasa 3. Betul ke 24? Okay, so boleh kita kita boleh tengok. 8 kuasa 2 ialah berapa? 8 kali 8, 64 right? Betul ke? Betul. Ha, punca kuasa 3. Ah, berapa? Empat. Empat, empat. ha whatever 4 4 4 ha 4 tak kat situ Okay then we have this okey kalau kita ada soalan macam ni kalau sayalah saya nampak ada negatif atas ni saya cuba buang negatif dulu Which is kalau kita ada negatif kalau macam ni kan Kalau kita ada contohnya kita ada 3 kuasa negatif 2 Dia akan dapat 1 per 3 kuasa 2 betul hmm. Macam tu kan Okey, tapi atas ni sentiasa sama je kuasa 2 cuma dia hilang negatif cuma yang atas ni akan turun ke bawah Okey, so kat situ dia akan jadi kalau kita ada dalam bentuk macam ni kita buang kuasa dia dia akan dapat apa yang bawah akan naik ke atas lah macam tu which is 81 per yang atas akan turun ke bawah 16 ah uh, macam tu atas ni ialah kuasa 3 per 4 sama juga okey lepas tu negative uh, negatif tu dah hilang betul okey so sekarang back to the concept like this uh, kita buat satu-satu which is kita jawab ni kita guna ha, 81 kuasa 3 per 4 bahagi dengan 16 kuasa 3 per 4. Boleh jawab tak? Ha, guna konsep macam ni. Okey dia akan jadi apa? 81 kuasa 3 punca kuasa 4. Ha, macam tu. Alright. Nombor 1 pun sama juga. 16 kuasa 3 punca kuasa 4. Dekat kalkulator ada punca kuasa 4 kan? Dapat berapa? 81 kuasa 3 dulu. Lepas tu puncakan dengan kuasa. Punca kuasa 4. Dapat berapa? Boleh dapat tak? Dapat? Dua Sembilan Satu Enam Dua Sembilan Satu Enam Dapat satu nombor pulak eh Macam mana Dua Sembilan Macam mana Ya Dua macam tu. Saya tak guna calculator ni sebabnya. Siapa dapat lagi? Madam uh, dapat. saya dapat 3 per 3. Tak apa 3.375 Dapat 3 Per 3 Per 8. 3 Tiga ke lapan. Okey. Kita boleh tengok. Okey. So sekarang dekat sini kan lapan puluh satu kuasa tiga. Berapa? Lima tiga satu empat empat satu. Lima tiga satu empat empat satu berkenan. Uh, 16 kuasa 3 ini punca kuasa 3 betul tak? Eh punca kuasa 4. Okey yang ni pun punca kuasa 4 kat bawah. 16 kuasa 3 berapa? 4096. 4096. Okey yang atas ni bila punca kuasa 4 dapat apa? Ni dapat 20 lupon... juta. Dua puluh delapan kali tujuh kilo empat tujuh, okey dua puluh tujuh yang bawah dapat delapannya, eh? medium, medium. Ah, okey dua puluh tujuh per delapan, okey. So sekarang kita dapat. Ah, kalau kita nak biarkan macam ni pun boleh, kita nak jadikan dia macam ni pun boleh. Dua puluh tujuh bagi 8 dapat ni eh. Ha. Oh. Okey, yang ni boleh. Ha. Okey, tetapi kalau macam ikut konsep yang macam ni kita nak tahu tu kita sama ada buat pecahanlah better, pecahan better. Sebab kita nak tahu konsep dia kau faham ke tidak ni. Okey. Ah uh, clear eh benda tu? Okey. So sekarang yang ni a uh, uh, yang ni. Ha, uh, dapat berapa ni? Okey. So kat kat sini kita tahu this is what Yang bahagi ialah tolak kan? 2 tolak 6. Right? P negatif 4. Ah, P negatif 4. And refer back to the rule. Bila dia negatif ke atas, dia akan dapat 1 per P kuasa 4. Okay. Boleh Boleh, Boleh. Boleh. Okay, now we move to the next slide. Okay, this is ah uh, tadi tu exponential. Then this is logarithmic pula. Logarithmic yang dulu kita nampak log log tu. Kalau kita ah uh, math modern kita belajar ke log log logarithmic ni ada kan? ada ke? Log log. Pernah belajar tak sebelum ni? Math tak belajar math tu. Okay, math okay. je tak apa. Uh, it's okay. Kita kita belajar sama-sama. Sebab orang yang ambil admit tu pun dia pun nak belajar juga ni saya tahu. <laughs> Betul tak? Kita refresh sama-sama kan? Okay. So sekarang for this logarithmic function. Okay. Untuk x lebih besar daripada kosong dan kosong A kita lebih besar daripada kosong juga dan A tidak sama dengan 1. Okay, this is the notation of logarithmic function. Notation dia. Which is dekat sini Y sama juga log AX. Yang ni ialah base dia, asas AX. Okay, so dia sama dengan, okay, kita boleh tulis juga, dia sama dengan uh, exponential function tadi which is x ni yang sebelah ni akan jadi x dekat luar and base dia kat bawah ni a and kuasa dia ialah yang dekat luar ni. This is how we convert from logarithmic to exponential. Contoh kita ada y sama juga dengan log 5 x. Okey, bila kita nak ubah dalam bentuk macam ni kan nampak tak? yang kat luar ni uh, dalam ni x kan so here our x and it become x sama juga dengan asas dia ialah a and asas sini ialah 5 and yang dekat luar ni ialah y yang ni pun y jadi y tu akan jadi kuasa jadi dia ialah x sama juga eh sama juga dengan 5 kuasa y okey macam ni okey And kalau kita tengok kalkulator Dia dekat sini lah Log kat situ Ha, nah, ni ada log Then uh, The function given by fx Sama juga log ax Is called the logarithmic function with base a Maksudnya dia ialah Fungsi logaritma dengan asas a This is the asas dia A Okay So sekarang log 10x Asas 10x kalau kita tengok kat macam ni kalau kita nampak dekat buku ke kat soalan bila tak tulis asas dia apa maksudnya default value dia ialah 10 ah ha, macam ni dekat calculator pun dia tak tulis log berapa so kita tahu bahawa default value untuk calculator kamu ialah log asas 10 then kalau dia ialah log asas E, E ni ialah satu nombor kan, nombor tu ialah 2.71828. Okey, bila log asas E, dia kita panggil sebagai ln. This is the ln tu, yang dekat kalkulator dekat ln tu. Dekat exponent, kalau sebelum ni exponent kena tekan shift exponent, right? And dekat situ ln, ln ni ialah ln, which is log. Base dia ialah exponent exponent natural exponential ni which is asas dia ialah e ni, which is we call it as natural log or we call it as log, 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 eh log, eh okay now ha ni okay apa beza dua ni dua ni beza eh ini bukan dia sama tau ni beza tau okay Jangan confuse tau yang ni kadang-kadang ada student ni confuse apa tau. Ini kalau kita ubah kepada bentuk exponential dia jadi apa? Yang kat luar dia ialah x, x sama juga dengan yang dalam dia base, base dia b. Yang dekat luar dia ialah y. Okey dia bukan yang ni. Ini dia nak bagi tahu konsep yang ni apa perbezaan dua ni. Okey now the relationship dia. Uh, perkaitan dia. Okay, so now bila kita ada log 2x asas dia 2 and fx sama juga dengan 2 kuasa x, apa beza dia? Okay, 2 kuasa x just now ialah exponential tu kan? 2 kuasa x tu. Hmm. Ni ialah 2 kuasa x yang kita belajar tadi. Yang kita tahu asintot dia dekat titik ni kan? Okay, Then this is the exponential function tadi. Dia akan lalu dekat titik kosong uh, satu. And what about log pula? Log dia. Log asas dua ni macam mana pula? Uh. Okay log asas dua ni nampak tak dia reflect dekat Y sama juga dengan X yang sebelah ni. Yang kat bawah ni. Hmm. This is log asas 2x. Okey, sekarang dia punya interception ialah 1 kosong. Dia punya sifat cermin tu dekat sini, dekat cermin dia yang dekat warna merah putus-putus ni. Okey, dan kita tahu bahawa yang last week kan kita belajar inverse. Inverse kalau kita lukis satu garis, okey, maksudnya dia inverse each other. Ha, macam tu. Inverse kepada log asas 2x ialah y, ah 2 kuasa x. Ha. inverse each other. Okey kan the vertical okey kalau dia log dia punya asymptote okey dia akan terus turun ah kejap kejap hmm, saya Dia akan terus turun ke bawah macam tu. Yang dekat atas ni akan terus naik ke atas. Okay. And kalau kita nampak macam ni. Ini ialah log kan? Log. Untuk log ni apa domain dia? Siapa tahu? Tengok garis ni sekarang. log je. Yang ni kita tak nak tengok. Yang atas ni kita dah tengok dah tadi. Okey untuk yang bawah ni. Dia akan terus turun ke bawah. Anggap dia lurus kan. Eh? Saya ni memang uh, bila lukis pakai mouse memang tak lurus. Okey kat sini kan dia akan terus turun ke bawah. And yang atas ni akan terus naik ke atas. Macam tu. Uh, negative infinity. Infinity. Okey negative infinity infinity ya yeah. another page, another answer i want to hear another answer ah uh, okay. nak tengok domain ni domain domain tengok dekat x eh So sekarang kita nak refer yang ni je, yang karaf yang bawah ni je. Domain dia mana domain dia? Oh, di situ je. Ha. Ah. Oh, Eh, kosong ke positif uh, positif infinity. Ha, kosong ke positif infinity. Termasuk kosong tak? Sebab kat sini punya asimptot kat sini dia tak termasuk eh. Okey, dia akan terus turun ke bawah tapi dia tak lalu pun dekat titik kosong tu. Dekat X tu. Okey, jadi kat sini just confuse kan. Um, tak termasuk kosong. Okey. This is the domain. Domain kita tengok dekat X. Yang ni salah eh. Okey, kita tengok yang bawah ni tadi. Mungkin dia tak a uh, kawan-kawan tadi ni sebab dia saya tak cakap. Mungkin dia confuse saya uh, kata saya tak jelaskan saya tengok refer yang bawah ni je tadi. Okey, so now ini ialah domain dia. Dia akan terus turun ke bawah. Salah betul lah. Okey, dia akan terus turun ke bawah. And yang ni akan terus naik ke atas. Okay. Now I want you to give the range for this. Ah, uh, Medium. Hmm. Tak faham lah yang domain tadi. Bukan. Hmm. Ha. Hmm. Bukan apa? Nak tengok? Bukan. Infinity. Eh. Kita tak tengok atas eh. Kita tak nak kita kita tak nak tengok atas. Kita tengok yang bawah yang merah ni je. Muka negatif infinity kosong ke? Uh, negatif infinity. Okay, bila kita tengok merah ni, yang merah ni. Okay, kita sekarang tengok dekat oh, X tau. Kita tengok dekat X. Okay, nampak tak? X dia daripada sini. Nilai dia yang paling kecil pun dia dekat sini. Dia takkan lalu kosong. Dan dia terus ke sana. Boleh? Ini ialah kosong ke infinity. Ini bukan eh. Ini bukan yang atas sana nak tengok. Okay. Sekejap. Ah, uh. The relation dia. Okay, kejap eh. Yang tadi tu nanti kejap lagi saya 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 terangkan. Kita tinggalkan dulu. Kejap lagi dia terangkan domain tu. Okay. Yang kat sini. Okay. Has equivalent exponential form and is equivalent log A X is equivalent to X. Yang ni kalau kita ubah tadi. Yang tadi cara nak ubah tu. And the logarithmic function is inverse function of exponential function. Maksudnya log ni ialah inverse kepada exponential function. Okay, exponential function dia yang ni. And logarithmic function dia yang ni. And equivalent to x sama juga dengan a kuasa y. Okay, now macam ni. Ah, ha, Nak tengok yang ni. Yang tadi yang confuse log uh, ha, domain dengan range tu kan. Okay, log a kuasa uh, log x asas a ialah macam ni. Bila kita lukis dia ni tau. Okey. Ha, dia akan terus turun ke bawah. Yang ni akan terus naik ke atas. Okey. So tadi confuse kan. Okey yang ni. Dia akan terus turun ke bawah. Tapi dia tak lalu kosong. Dia tak lalu kosong ni. Okey maksudnya kita tengok tak. Kita punya domain kita tengok dekat part Okey paksi X kita tu. From zero until infinity. Because of so, yang ni akan terus naik ke sana. Faham? Maksudnya X ni akan terus ada value sampai sana. Kan? Yang paling kecil dia dekat sini ialah dia tidak termasuk kosong. Kosong ke infinity. Ingat eh? And saya nak tahu dot range dia dekat sini mana range dia? Domain. Range kita tengok dekat Y kan? Patak-patik Y. Okay paling kecil Y dah berapa? macam ni kan paling kecil y berapa yang paling bawah siapa tahu kosong yang paling kecil y y y, y. kita tengok kita kat bawah y negatif negatif 2 negatif infinity negative infinity ah ha. kan kita tengok kat y ni y yang paling kecil yang kat bawah sekali ni Kita terus turun ke bawah range range kita tengok kat y dia akan terus turun ke bawah. Value dia kita tak tahu. Dia akan terus turun ke negatif infinity. And Y yang paling besar, ini, ini keep increasing tau. Ini grafnya ni akan terus naik ke atas. Pak, Y yang paling besar, dia akan terus okay. naik ke atas. Ah okay. ha, infinity. Ah ha, boleh. Siapa ada soalan ni? Domain dengan range ni. Hmm. Ada soalan tak? Mana macam mana yang Y? Y tu Nampak tak Y ni kan dia akan terus Nampak kita tengok dekat paksi Y Okey paksi Y paling kecil berapa? Dia kan pelot pelot sampai bawah betul sampai bawah. So bawah ni ada nilai y ni, negative infinity sentiasa ada nilai. Yang paling yang paling besar nilai y kita dapat tak garis dia akan terus naik ke atas. Bila dia terus naik ke atas nilai y dia akan jadi ada lagi yang paling besar ke atasnya. Akan ada lagi nilai y yang paling besar ke atasnya sebab dia akan terus naik ke atas. Kat sebelah sini. Hmm. So nilai y dia akan jadi negative infinity ke infinity. Boleh. Macam ni lah. Macam ni, macam ni, macam ni. Kalau kita ada garis macam ni, kalau kita ada macam ni, ni kuadratik eh. Kalau kuadratik ni, kan dia terus naik ke atas, dia terus naik ke atas. Kalau untuk graf kuadratik ni, domain dia berapa? Tapi yang tak faham tadi. Zaki, domain berapa ni? Ni graf kuadratik ni sekarang saya nak consider yang ni je, yang sebelah ni. Mana Zaki? Nak tanya ni. Cepat Zaki. Amar Amar Zaki eh. Just now. Nak tanya. Cepat. Buka buka mic. Uh, zero kosong ke infinity. Okay. Now domain kita tengok Pak siapa Zaki? X. X. So nampak nampak, nampak tak kat sini? Zaki nampak tak kat sini? Part CX dia kat bawah ni. X dia kalau dia terus meningkat dekat atas, dia terus naik ke atas X dia kan daripada uh, sini sekecil-kecil X tu ada Maksudnya dia akan diplotkan something yang dekat sini Yang dekat sini pula dia akan diplotkan something yang dekat sini sebab graf dia akan terus naik ke atas Betul tak? Dia akan terus naik ke atas Jadi nilai X dia akan ada dekat value sini Value sini pun akan ada nilai X dia dekat atas mungkin dekat atas dekat sini Dia akan diplotkan dekat atas dia akan terus. Maksudnya X dia akan ada value dia paling-paling kecil dia berapa? Ha kat situ. Negative infinity ke infinity. Ha, betul. Ha, so the possible value for the domain is daripada negative infinity ke infinity. And range dia, range dia saya kata apa? Tengok dekat paksi Y. Ha, paksi Y paling kecil berapa ni? Kosong. Ha, kosong. Paling besar? Infinity. Ah, ha, infinity. Sebab paksi Y ni dia akan terus naik ke atas. And Y ni akan ada sentiasa ada value. Sampai atas akan ada value. And Y ni kita nampak tak? Dia daripada sini dan dia sampai sini je yang ada value kosong ni. Eh. So, ini dia daripada kosong ke infinity. Boleh faham? Ini kalau kuadratik. Okay. Boleh. Boleh. Right. Ah, ha back to this logarithmic function. Okay, we, we relate it back. Kita kaitkan dia semula. Which is, domain dia dekat sini, nampak tak? Domain dia dekat part CX ni, dia akan ada nilai yang daripada sini yang paling kecil dia kat sini which is dia takkan sama dengan kosong dia lah daripada kosong ke infinity ya dia akan jadi besar pun ada nilai juga sebab dia akan sentiasa diplotkan sampai hujung sini kan jadi x yang paling besar akan ada nilai which is infinity okey jadi domain dia uh, tak termasuk kosong ke infinity and our range ialah apa? tengok paksi y. Paksi y kita yang paling kecil ialah negative infinity and yang paling besar dia akan terus naik tau benda ni. Dia akan terus naik. Okay, ini akan jadi our range ialah daripada negative infinity sampai infinity. Boleh. Bila kita nak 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 cakap pasal domain dengan range kita tengok graph. Boleh eh? Okay. Uh, okay. this is the asymptote dia which is kita akan ada satu barrier kat situ dia tak akan melepasi satu kawasan ni which is pada X sama juga dengan kosong ada satu garisan kat situ ada satu sempadan dia tak akan melalui garisan tu Okay, ini ialah logarithmic function berbeza dengan exponential function tadi Okay, then Okey, kita ada terlepas satu slide tadi. Okey, yang ni. Ha, okey. Contohnya kat sini. Kalau kita ada exponential function 2 kuasa 3 sama juga dengan 8. Okey, kita nak ubah dia dalam bentuk logarithmic function. 8 ni akan jadi kita punya value dekat dalam. Ha, 8 ni akan jadi value dekat dalam. Yang ni kuasa ni akan duduk dekat luar. And 2 ni akan jadi kita punya base. Ha, macam ni juga. Kalau yang ini Maksudnya base kita ialah setengah ni. Yang ni akan jadi base. Yang ni akan duduk dekat luar. Sama juga dengan negatif 4. And 16 ni masuk dalam. Dia dekat sini. 16. Ha, macam tu. How to convert from exponential to logarithmic. Maksudnya 5, kuasa 5 ni ialah dia akan jadi log. 5 akan jadi dia punya base sebab 5 kat sini. Okey, satu ni akan duduk dekat luar and lima ni akan masuk kat dalam. Ha, this is the make dia punya um, apa? bentuk. Okey, nampak tak kat sini lima kuasa satu akan dapat sentiasa lima. Jadi kita tahu bahawa kat situ Long lima kalau dua-dua ni sama nilai dia lagi akan dapat satu. Okey, now kalau dekat sini 3 per 4 kuasa kosong Okey, 3 per 4 kuasa kosong dia Ialah 1 Kalau kita nak ubah dia kepada bentuk logaritmik Okey, maksudnya dekat sini Ini akan jadi asas dia 3 per Eh, Yang dekat luar ni akan masuk dalam 1, dia akan dapat sama dengan kosong Okey, jadi dekat situ kita tahu bahawa Kalau dia ialah 1 kat bawah ni Yang ni, 1 Dia akan sentiasa sama juga dengan kosong Macam tu apa, kalau tak tahu, sekejap kita kita tengok eh. Sekejap, satu lagi dia punya properties ke role? macam ni. Ah, ha, ni properties. Okay. So. Domain. Domain yang tadi tu lah yang, yang saya terangkan tadi tu. So, kita boleh simpulkan dekat situ. Domain dia ialah ni. And range dia ialah any number from negative infinity to infinity and it will intercept, dia akan bersilang pada titik ini satu kosong sini and it continuous dia selanjar pada kosong sehingga infinity kenapa sebab yang ni dia ambil domain dia ha ni sama selanjar pada x sama juga kosong sehingga infinity and it is increasing dia meningkat bila A dia lebih besar daripada satu dan dia akan menurun pada A lebih kecil daripada satu. Okey, yang bawah ni kita tengok uh, rule nanti eh, lepas ni. Okey, maksudnya dekat sini. Okey, kalau dia increase bila A tu lebih besar daripada satu, A kita kat sini kita tahu. Log kita kat bawah ni. Asas dia kalau asas dia uh, positif bermaksud dia akan terus meningkat. Okey, kalau asas dia ialah negatif dia akan jadi satu graf menurun. Okey. So kat situ nanti kita look, try lukis dia punya graf. Okey yang menurun tu macam mana? Tetapi dekat sini kita nak tengok example dulu. Okey, graf the common logarithm logarithm function f(x) is equal to log asas 10x. Okey. Kita nak grafkan dia. Okey nak grafkan benda ni, kita grafkan kita guna apa? Kita guna table, kan? Okey so table ni, okey nampak tak kat sini? Orang ni dia buat table dia ialah kenapa dia tak buat negative negative value sebab kita tahu bahawa X untuk logaritma, untuk logaritmik macam ni X dia tak akan melepasi kosong which is dia tak ada value domain dia daripada kosong ke infinity so that dekat table dia ni pun dia consider macam tu ini ialah 0.01 ini ialah 0.1 lepas tu ialah 1 2 4 10 lepas tu kita punya fx value masukkan nilai x ni masukkan nilai x masukkan nilai x sama juga dengan 0.01 kita dapat nilai ni x sama dengan 0.1 ini ialah x sama dengan 1 gantikan log 10 1 ialah 0 log 10 2 ialah 0.31 ini ialah by using calculator lah ok log 10 10 ialah 1 ha, uh, boleh juga tekan calculator log 10 10 ialah 1 ok lepas tu draw lah kita punya graph ok ini ialah graph untuk log 10 x ok so we uh successfully plot the graph then this is the x intercept Okay, tapi kalau kita soalan dia minta lukis log 10x kamu dah dapat lukis shape ni dan ada uh, paksi x paksi y dah cukup memadai kalau kita tak tulis pun intercept 01 ni pun is okay Okay, saya dah bagi full mark dah dekat situ Okay, this is the rule for logarithmic function apa dia rule dia hmm Okey, rule dia ialah log A1 ialah kosong. Apa-apa yang log asas apa-apa nombor satu dia akan sentiasa sama juga dengan kosong. Kenapa? Sebab inilah apa-apa yang kuasa kosong ialah satu. Ubah dia balik dalam bentuk uh, apa? Exponential. Dia akan dapat satu. Log A satu ialah kosong. And this is log A. A ialah satu. Kenapa? Sebab E kuasa 1 ialah 1. Ada soalan tak ni? Faham tak ni? Maksudnya kat sini kalau kita ubah dalam bentuk uh, exponential, A ni asas. Asas akan letak kat sini and yang ini akan letak dekat luar. Yang dekat luar ni akan masuk ke dalam kosong. Kan? A kuasa kosong ialah 1. Macam tu. Okey. And ini ni pun sama jugalah. A kuasa 1 akan dapat A. Uh. Ha. And if we have like this, okay. Log A, A, X, dia akan sentiasa akan dapat X. Bila kat bawah ni, A dengan A kuasa X akan sentiasa dapat X. Okay, this is the inverse properties dia. Okay, tak apa. Sekejap lagi kita tengok macam mana guna rule ni. Okay, this is one to one property. Apa ni? Okay, kalau log A x sama juga dengan log a y kita boleh eliminate which is dia akan dapat x y yang ni boleh kita eliminate dia akan dapat x sama juga dengan y okey then properti seterusnya kalau dia ialah asas yang sama asas yang sama dan kita ada darab dekat dalam dia ialah log a x campur log a y this is product rule okey bila dia darab kat dalam tu dia akan kita sama juga dengan log ax campur log ay kita boleh pisahkan dia dengan tambah okay then kalau dia bahagi kita boleh pisahkan dia log ax tolak log ay this is quotient rule and kalau kita ada macam ni okay apa-apa contohnya macam ni kan kalau kita ada log 5 uh, x kuasa 3 dia sentiasa akan 3 ni letak kat depan. Ha. Macam ni kuasa Y kan. Y tu akan letak kat depan. Dia akan dapat tiga log lima X. Okey ubah dia macam ni. Ini ialah rule dia. Okey. Sekejap lagi kita akan refer rule ni bila menjawab soalan. And this is the change of base. Kita nak ubah base kita. Okey, kalau kita tekan calculator kan, kalau kita tekan calculator log 5 10 kita tidak akan dapat log 5 10 ni tetapi kita akan dapat dia dengan mengubah log 5 10 ni guna change of base ni. Kalau dia log 5 10 bermaksud dekat situ kita kena ubah dia dalam bentuk log 10 kat bawah pun kena log 10, ok now kat sini jadi apa A dengan X, nampak tak X tu akan duduk atas cheese kat sini, X kita 10, 10 dekat bawah kita ialah 5, Ha, baru boleh tekan kalkulator. log 10 bagi log 5 untuk dapat jawapan ini, boleh this is the change of base. Kita nak ubah base kita. Okay, sampai sini ada soalan. Ah, uh, Madam. Hmm. Yang log Yang. 10 tu memang nilai 10 lah kan? Ya? Uh, log 10, 10. Nilai dia berapa? Nampak tak kat sini? Log 10, 10 kuasa X. X ialah 1. Jadi ialah 1 per log 5, 10. Boleh tak? Log 10, 10 ialah 1. Nampak tak kat situ? Ha, ini 1. Kalau kita refer kat rule ni, ialah 1. 1. Jadi tinggal nak cari yang bawah ni jalan lagi. Eh, log. Bukan log 5, 10 tak? Sekejap ya. Sorry, sorry, sorry. Okey, saya terangkan semula. Okey, maksudnya dekat sini bila kita jawab soalan ni, kalau kita refer dekat rule ni, sebenarnya kita dapat idea dah yang ni dia refer dekat nombor 2. Bila bawah dengan atas ni sama dia ialah 1. 1 per yang tinggal nak cari ialah log 10 Jadi kita ketekan calculator 1 per log 5. Ha macam tu kan? Okey. Boleh. Okey saya tengok soalan ya. Ha yang ni kita tengok soalan macam mana nak jawab. Okey, kat sini so for log 66x. Okey, x ni berapa? Okey, tengok balik kita punya ni 66. Nampak tak? 66 refer yang nombor 2. Dia akan dapat 1. Itu sebab yang ni akan dapat 66 X kita ialah 1 Kita refer dekat rule yang tadi yang nombor 2 Ok kalau kita ada rule macam ni Ok ini ialah 3 3 kuasa 5 Ok kita tengok dekat situ Kita ada 3 3 kuasa 5 So kita kena refer dekat nombor 3 ha, Macam tu how to refer the rule Ok kalau 3 3 kuasa 5 Maksudnya dia sama juga yang berapa? Dekat sini sebelah dia ialah 5 tu lah. Ha, ni tiga tiga kuasa 5, jadi ini ialah 5. By using the third rule just now. Boleh tak ni? Okay, harap yang lain pun boleh ya. Eh? Ha. And kalau kita ada macam ni, 7 log tujuh sembilan. Ini sama juga dengan yang mana? Tujuh dekat luar. Log tujuh sembilan. Tujuh log tujuh sembilan. Okey, kita tengok balik. Eh. Okey, nak macam mana tadi? Tujuh. Kita ada kuasa log tujuh sembilan okay. so tujuh log tujuh sembilan sama juga dengan sembilan Kenapa? Okey, tujuh log tujuh sembilan Tujuh kuasa log tujuh sembilan Okay, ini ialah tadi kan Tujuh kuasa log tujuh sembilan Kan soalan ni tadi kan Okay, kita nak tengok rule yang mana ni Okay, daripada ni, saya nampak yang ni Nampak ah, tak? Which is X kita, kita ialah 7 Log 7 n X ialah 9 And that, dia akan jadi 9 So kita refer yang sebelah sini Boleh? N, here Seterusnya ha, Yang ni kita nak simplify ha, 5 Yang ni macam mana? Apa ideanya? Okay, kita tengok dia buat. Okay, so kat sini Fatah kat sini. Dia punca kuasa X. Ah, punca kuasa 8. Okey. Yang ni kan. Ni punca kuasa 8 ni ialah punca kuasa kat atas. Okey. Apa-apa kan tadi kan. Ah, punca kuasa. Which is dia akan dapat log 5, 8, kuasa setengah. Ha, eh? Punca ni ialah kuasa 1 per 2. Okey. Dia akan dapat yang ini. Okey log 5 8 kuasa 1 per 2. Okey kita buat sebelah lah supaya kita boleh nampak dia punya value. Okey so dia ialah log berapa tadi? Lupa dah. Log 5 8 punca kuasa betul kan? Punca kuasa 8. Ah ha, punca kuasa 8 yang ni lah kan? Hmm okay. betul betul. Okey yang ni dia jadi apa? Dia jadi log asas 5, 8 kuasa setengah. Okey, kita nak refer yang mana? So, kita refer yang ada kuasa. Ha, yang kuasa, okey yang ni. Ha, nampak tak kat sini? Okey, nampak tak? Kuasa tu kena pindah dekat depan Y. Jadi, dia sama juga dengan yang daripada sini, dia sama juga dengan kuasa ni setengah tu akan letak kat depan. Satu per dua. Ini adalah satu per dua log lima 8. Okay, this is how we simplify this. Okay, kita guna rule yang nombor 7. And kita tengok orang ni. Tapi kalau kat sini nak tekan calculator, kalau kita nak dapat value dia berapa, kita kena ubah tau. Uh, tu. Maksudnya kalau kat sini, kalau kita nak, kalau dia suruh cari value, ini akan dapat apa? Satu per dua. Kena ubah lah. Kena cari tekan kalkulator. Log 8 bahagi dengan log 5. Okey, dapat satu value. Betul tak yang ni? Okay, sebab kita punya kalkulator tak ada asas 5. Kita ada asas 10. Jadi kena ubah change of base dia tadi. 8 letak kat atas, 5 letak dekat bawah. Okey, baru tekan kalkulator. Then we move to example A. Okay, yang ni, tengok balik kita punya uh, ni. Uh, kalau dia darab, dia ialah tambah. And bila dia bahagi, dia ialah tolak. Dengan syarat log A log A. Which is kiri kanan asas dia sama. Okay, now we go for example A. A, A, A. yeah just now. Okay, A ni. Hmm. Log ni semua sama asas dia. So how can we simplify? Ingat balik, dia darab, dia tambah and dia tolak, dia bahagi. Okay, jadi yang ni, ha, nampak tak? Dia boleh simplify dengan bila dia darab, jadi log tu dia tak ada dua, tujuh darab empat. And yang sebelah ni bahagi. Jadi log dia tak luar, tujuh darab empat bahagi dua. So kita dapat log empat belas. Okay refer dekat rule yang ada tambah dengan darab tadi. Eh, tambah darab bahagi tolak tu. Okay, we move. Okay, ni memang kena buat latihan ni. Kalau kita ada ln eksponen kuasa 2. Okay, kita ada ln eksponen kuasa 2. Ingat balik eh. ln ialah log asas e. And we have e kuasa 2. Okey, bila kita tengok macam ni guna rumus yang kat sebelah tu kita ada nampak log rule tu kan a a x dia sama dengan x dekat rule tu. Okey, jadi kat sini kita tahu e, e, ialah a e, a e kat sini. n kuasa 2 n it will become 2. This is how we can simplify this. Kita dapat 2 sebab yang ni sama. Macam ni lah juga. Ini nombor 2 ke nombor berapa tadi rule tu. Bila kamu dah biasa buat, dia dah macam ingat dalam kepala. Dua lon E. Dua lon E ialah dua. Okay. And how can we simplify this? Macam mana kita nak simplify yang ini pula? Okay, idea nya, nampak tak? Dia eksponen kuasa. Bila dia kuasa, di sini ada lon. Sebelah sini pun lon. Okay, boleh tak kita simplifykan dia jadi apa? eksponen okey kat sini empat dekat depan kan boleh tak kita naikkan dia ke atas dia akan jadi lon 3 kuasa 4 ini kena sentiasa tengok rule eh bila dia dekat depan ni dia akan jadi kuasa 4 4 ni kuasa dia boleh pindah kat depan sebab kita kenapa kita nak kita nak ubah yang ni supaya kita dapat tolak ni bila kita tolak kita boleh bahagi dia tapi bila kita nak bahagi depan ni tak boleh ada apa-apa value Okey, itu sebablah saya jadikan dia kuasa. Lon 3 kuasa 4 tolak dengan lon 4 kuasa 3. Okey, bila dalam bentuk macam ni dia dah lon tolak lon. Bila lon tolak lon dia boleh apa? Dia boleh bahagi which is exponent ln kat sini akan jadi 3 kuasa 4 bahagi dengan 4 kuasa 3. Ha, macam tu. Kita boleh dapat yang ni. Okay. So kat sini kita boleh simply ah ha, dapat dapat tak value ni? Kita boleh dapatkan value. Okay. Kita tengok orang ni buat. Okay. Nampak tak? Dia kuasa. Dia kuasakan dia. Okay. Lepas tu yang atas ni 3 kuasa 4, 81. 4 kuasa 3 ialah 61. Okay. Jadi Dekat situ kita ada satu rule tadi yang dekat sebelah tu rule dia ialah dia ada A kuasa log A kat sini ada value kan X. Dia akan dapat X tu. Okay. So dekat sini 81 per 64 ni lah value dia. Okay. Ha, yang ni yang tadi ni saya tengok rule yang mana. Rule yang saya tengok ialah rule yang di sini. Ha, A log ni x. Jadi x tu kita punya nilai. Okey. Then this is number 8. Okey, ni number 8. Hmm. Kena kena buat latihan Eh. Nanti saya bagilah soalan-soalan tambahan exponential, logarithmic ni apa, apa pun buat tutorial dulu. And this is the rule for logarithmic. Okey, kalau lon 1 ialah kosong. aa... Uh, eksponen kosong ialah satu. Ini sama juga dengan logaritmik tadi which is log kan log. Kalau log log satu ialah kosong. Kalau log 10 10 ialah satu. Dia, tapi ini dia guna ln pula. Okay, this is the ln punya prop, uh, rule. Okay. Rasa-rasa okey tak ni? Ini sama macam tadi. Which is yang ni guna ln. Tapi yang tadi kan log. Log 10 kan? Log kosong. Log 10 kan? Log 1 A1 ialah kosong. Ha. Tapi yang ni log. Dia tak tulis dah uh, log berapa sebab log ialah log ialah log asas E. Ha. Okey sama je konsepnya bila apa-apa 1 -apa, dia akan dapat kosong. Okey. Then lon E lon E ialah satu. Kenapa? Sebab lon e ialah asas E, right? So E kuasa satu akan dapat E juga. And lon eksponen kuasa X akan dapat X. Okey. So kita cuba buat soalan. Yes, yeah, simplify. Okey, kalau macam ni. Okey, loan. Okey, nampak tak kat sini? Ni loan eksponen satu per eksponen kuasa dua. Eh, uh, eksponen kuasa dua. Okey, kalau kita ubah kat sini, dia dapat dapat loan eksponen kuasa negatif dua sebab kita naikkan ni. Okey, kalau kita ada soalan macam ni, kita nak refer dekat mana? Rule yang mana? Rule yang ini kan? Which is kuasa negatif dua. Nanti jawapan dia ialah negatif dua kat situ. Ni, soalan nombor 3. Okey, then soalan yang seterusnya kita nak refer yang rule yang mana? Ni exponent lon 20. Exponent lon 20 yang macam ni. Ha, rule yang ini. Exponent lon 20 kita akan dapat 20 jawapan dia. Ha. ataupun kalau orang tu kan dia tak boleh nak tengok rule ni, boleh je tekan calculator. Exponent kuasa lon 20 mesti dapat 20. Tapi kalau orang tahu tengok urut dia mungkin cepat sikit lah. Okey, tapi kalau rasa cepat guna kalkulator, boleh je guna kalkulator. Okey, yang ini pula 3 ln eksponen. 3 ln eksponen, nampak tak? Ln eksponen ialah 1. Okey, jadi 3 kali 1. Sama juga dengan 3. Dia guna yang kedua ni. Ln eksponen ialah 1. Jadi ln eksponen ni gantikan dia dengan 1. Jadi 3 kali 1 ialah 3. Then we have another one which is kalau kat sini. Okay, yang ini ialah apa? Lon satu. Ni lon satu. Lon satu ialah kosong. Okay, kat situ ialah kosong. Punca kuasa kosong ialah kosong. Okay, this is property number one. Okay, and we have this. Example 9. Macam mana example ni? Okay. So kita nak tulis dia punya exponential equation. Yang ni berapa exponential equation dia? Siapa dapat tukar ni? Exponential equation. Dalam bentuk eksponen kuasa. Ah. Uh, ha. 16. Uh, 16. Ah, 16. Sama dengan macam tu. Hmm. Boleh tak? Ah, uh, ah. Uh. Okay. Nah, yang ni akan jadi base dia Lepas tu 16 letak dekat luar 16 letak ke depan uh -huh. Y ni dia, kuasa kan jadi kat dalam Okay jadi solution dia Y sama dengan berapa tu? 2 kuasa Y sama juga dengan 16 Okay boleh tak jadikan kat sini? 16 ni sama juga dengan 2 kuasa berapa? 4 okay. 2 kali 2, 4. 4 kali 2, 8. 8 kali 2, 16. 4 tak kat situ 2 kuasa 4. Jadi Y sama juga dengan 4. Y 2 kuasa 2, 2 kuasa Y sama juga dengan 2 kuasa 4. So jadi Y ialah 4. 4 tak kat situ? Boleh faham tak apa yang saya buat? Pindahkan yang ini ke sini boleh faham tak? Okey, kita tengok lagi satu contoh. Okey, ini ialah macam mana dia buat 16 dia tak dekat luar. Okey, 2 kuasa y. Okey, jadi dia punya solution, uh, jadikan a uh, yang ni, jadikan 2 kuasa 4 sama juga dengan 2 kuasa a uh, sama juga dengan 16, right. Ha, uh, jadi 4 ni ialah y ni ialah 4 tu. Okey, kalau macam ni, ubah yang ni pula. Dapat berapa? Kalau yang ni, yang kat luar ni, yang ni akan letak dekat luar. Satu per dua. Dalam je, base je kan. Base je letak dekat dalam. Dua kuasa Y. Okey. Yang ni Y sama dengan berapa ni? Okey. Kat sini. Dua kuasa Y. Sama juga dengan kalau satu per dua ni ialah dua kuasa negatif satu kan? Nak pindahkan dia naik ke atas. Buat kuasa negatif 1. Betul tak? Jadi pecahan dekat bawah. Bila kita naikkan ke atas. Dia ialah kuasa negatif 1. Jadi dekat sini. Y kita ialah. Negatif 1. Sebab kat sini. Jadi kan dalam bentuk yang sama. Hmm. Boleh. Then. Hmm, kita ada ni. Yang ni pula. Ah, yang ni pun sama juga. Jadikan 16 letak dekat luar and sama dengan 4 kuasa Y. Sebab 4 ni adalah asas dia 4 Y yang dekat luar ni jadikan kuasa. Okey jadi 4 kuasa berapa sama juga dengan 16. 4 kuasa 2 right? 2. Haa betul. Okey so 2 jadi Y kita ialah 2. Okey soalan seterusnya 5 kat sini. Okey 5 jadi asas dia 5 kuasa Y sama juga dengan 1. 5 kuasa Y sama juga dengan 1. 5 kuasa berapa sama juga dengan 1? Y tu sama dengan berapa tu? 5 kuasa berapa yang dapat 1? Kosong. Ah ha, betul. 0 Okey, so sekarang Y sama juga dengan kosong. Okay, then this is the equality property sama juga dengan logarithmic and exponential equation. Okay, so sekarang bila kita nampak macam ni, bila kita ada log, asas dia sama. Jadi kita boleh eliminate dia. Jadi M sama juga dengan N sahaja. Kita punya next equation. And kalau kita punya asas tu pun sama, kita boleh eliminate B ni, kita akan dapat M sama juga dengan N. Okay, then kalau kita ada example macam ni. Okay, kiri kanan sama kan log 6. Jadi kita boleh eliminate log 6 ni tinggal yang dalam je. Which is 2x sama juga dengan x campur 3. Tinggal yang ni ni sahaja. Okay, guna yang tadi kan. Guna yang sebelum ni punya equality property tu. Okay, then bila kita dah dapat yang ni boleh selesaikan untuk X tak? Boleh kan? X yang sebelah ni pindahkan ke sebelah, jadi 2X tolak X, right? And 2 ni boleh pindahkan ke bawah, bahagikan dia. betul tak? Okay, 2 tak payahlah, 2X tolak X kan? X, okay, so sekarang X sama juga dengan 3, ni jelas jawapan dia. And kalau kita ada soalan macam ni, nampak tak? Asas dia sama, 5. So, 5 ni boleh eliminate. Jadi 1 X sama juga dengan 1 tolak X sama juga dengan negatif 2 X. So kita boleh selesaikan untuk X ke tidak? Boleh kan? Negatif X campur 2 X akan dapat X. Jadi 1 ni pindah sebelah akan dapat negatif 1. this is how we solve the equation that involve log kiri kanan and exponential kiri kanan yang sama. Then kita ada example sebelah ha, ni exponential kiri kanan dia sama. So kita boleh eliminate 3 dengan 3 ni boleh eliminate. So tinggal yang atas ni saja. So boleh selesaikan persamaan tu kan? Okey kat sini selesaikan persamaan tu. Okey so kita selesaikan tinggalkan x jadi x sama juga dengan 8. Okey any question? Tak ada ya? Saya teruskan. Okay, this is bila kita ada equation yang macam ni. Kita nak selesaikan ah ha, example 12 ni. Okay, nampak tak? Kita tak sama dah. Ni 4, dekat sebelah ni 7. Macam mana kita nak selesaikan? Okay. Pertama, isolate the base exponent term. Okay, exponent term dia 4 dengan 7. Lepas tu, write as a log solve for the variable. Dia tulis sebagai log kiri dan kanan. Okey, contohnya macam ni. Ha, hmm. dia buat apa tu? Ini dia buat apa? Boleh nampak tak? Boleh faham tak daripada sini ke sini? Ini dia ubah dalam bentuk log. Okey, kalau kat situ base dia 4 betul. Jadi log kita ialah base 4. Okey, yang luar ni 7, masukkan dia ke dalam. And dia sama dengan apa? Yang ni semua takkan dia dekat luar. X campur 4. Ubah dia daripada bentuk exponential kepada bentuk log. Okey. Lepas tu, kita macam ni. X campur 3 eh. minit? Eh, uh, -huh. minta maaf. Uh -huh. Okay, example tiga. Example tiga. Terima kasih. Okay, so sekarang bila dah X tu dah ada dekat sini kan mudah kan? Kita nak selesaikan yang ni akan dapat satu nombor. Betul. Jadi kita boleh selesaikan lah X sama juga dengan log 4, 7, 8. Okey, jadi kita selesaikanlah. Jadi kat sini kalau nak tekan kalkulator, log 7 bahagi log 4 dapat jawapan tolak 3. Dapatlah satu value untuk X tu. Nanti dia pindahkan ke depan. Ini tolak kan. Okay, so O kita boleh change of base. Ha, ni yang saya cakap tadi tu. Sebab kita nak dapat dalam bentuk satu nombor, kita change base dia sebab kalkulator tak boleh cari asas 4. Jadi kita ubah. Jadi Jadikan dia asas 10, jadi log 7 bahagi log 4. Lepas tu kita dapat jawapan, tolak 3. Nanti kita dapat satu nilai, negatif 4.40368. This is how to solve this kind of equation. Okay, nampak tak dia ubah dari bentuk exponential kepada bentuk logarithmic. Okay, and we move. Dia ni ialah lagi satu cara ialah dia logkan kiri dan kanan. Okey tak apa. Kita pakai satu-satu dulu. -satu. Dia macam-macam cara. Okey, lagi satu contoh ni ialah kita isolate the single log term, convert to an exponent solve the equation. Macam mana dia cari ni bagi soalan masalahnya? Okey. Apa tak? Hai sini, kita kena kreatif. Mula-mula kita nampak tak ada dua x ni. Macam mana kita nak selesaikan ada dua tempat x okey mula-mula kita tengok log ini dan log ini asasnya sama betul dan dia tambah sekarang boleh tak jadikan dia single log term which is bila dia tambah dua ni boleh darab dia dapat macam sini equation for this daripada sini ke sini ada soalan tak yang ni dia tengok rule tadi rule yang darab jadi tambah bahagi jadi tolak tu. Asalkan dekat depan ni asas dia sama. Okey, jadi kita boleh ambil dalam ni, kita boleh darab dengan sini. Okey, so dah dalam bentuk macam ni. So, the next idea is, okey, jadi kat sini, dia ubah. Daripada bentuk log ni, dia jadikan bentuk exponential. Okey, ini ialah log asas 10 kan? Jadi asas dia 10, yang atas ni akan jadi kuasa. Eh, yang dekat dalam ni akan jadi jawapan kita. X, X tolak 15. Okey. Dan kita dapat apa ni? Boleh selesaikan untuk X tak? Jadi darab expand, expand. Darabkan X ke dalam. So kita nak jawab jawapan ni, kita darab X ke dalam. So kita akan dapat apa ni? X kuasa 2 tolak 15X. Okey, bila X kuasa 2 dekat situ, kita tak boleh nak jadikan X tu sebagai perkara rumus. Tinggalkan dia seorang-seorang tidak. Kita tak boleh. So, kita kena selesaikan guna persamaan kuadratik. Which is we have 0 here. We have X kuasa 2 tolak 15X tolak 100. Okey, dekat sini. Tekan kalkulator, cari dua jawapan X akan dapat sama dengan berapa or x sama juga dengan satu lagi nilai. Okey. Ha ni akan dapat macam ni and kalau kuadratik akan ada dua nilai x. Okey. So x sama dengan 20 dan x sama juga dengan negatif 5. Tekan kalkulator untuk dapatkan jawapan untuk kesamaan kuadratik. Ada masalah tak? Kuadratik tekan kalkulator dapat dua nilai x tukar mod dia kan mod degree dia ke kepada dua, betul tak? Siapa ada masalah tu? Nak ha, tekan calculator tu. Kalau kita mat matematik moden dulu, kita ada belajar tak? Tekan calculator tu. Satu yeah. dua okay. puluh Eh uh, dua negatif lima Semua orang faham eh Semua orang tahu ya yeah? Okey yeah. ha. Tapi kalau guna yang kalkulator putih saya. Kalkulator uh, putih saya pun tak ada kalkulator putih. Yang yang Chani Yang, cani, ya? yang Video macam ni ah. Oh, yang kan? video. Yang Chani. Dekat macam ni kalau kan nak kamu pergi tunjuk kat mana? Kat, kat video ke YouTube ya kat Webex kat YouTube saya buka video. Ah uh, buka video. Jap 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 saya tengok balik sebab saya tengah share ni. Ah oh. uh, saya stop sharing jap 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 macam ni ah. Mana mana okay, mana ni? ah. Macam ni Okey, yang Ini, ni uh, Version dia saya cari kan dia ada version kat atas tu Fx berapa kat atas tu dia tulis? Fx Apa apa nama-nama uh, uh, nak nak bukan Fx Oh, yang uh, dia punya berjurus, model jenis, uh -uh. 570EX Haa uh, Okey, ada tu Zain. Boleh cari tu. Uh, lepas tu cuba you, te tekan youtube saya tak saya punya kalkulator lagi lama daripada kamu punya kalkulator oh ya ke sakit sangat, uh. sangat ni yang uza ni kita orang <laughs> memang kena okay. guna kalkulator ni bila sekolah mendengar kata kita akan guna ni sebaik lagi jadi kita macam usul uh, so kita punya sebenarnya aa uh, sebenarnya sampai you pun tak kisah you, you lagi tak kisah kamu nak guna apa okey aa um, apa nasihat saya aa uh, soft kuadratik cari kat YouTube. Lepas ni Uzai. Okay. Uh ha -uh. -ha. Ha. Saya pun ada satu letter HP tu. Saya pun selalu kalau buat macam buat soalan ke apa ke. Dah boleh lah. Dah boleh. Lagi satu. Calculator tu lagi. Boleh plot graph lagi. Ah ha, boleh boleh kita kita explore. explore. Tak Tak ada problem. Kalau macam contohnya masuk dalam day 1 pun. Kalau matematik punya subjek. Dia tak check pun calculator jenis apa-jenis apa. Jenis apa. Jenis apa. InsyaAllah. Okey. Saya tak payah beli barulah Uzai. Ah uh, apa? Xpro je, Xpro yang tu. Okey, now we focus back to okay. the uh, ni. Okey. Then kalau kita tapi dulu kalau saya jawab soalan kuadratik ni, dia kaedah dia kaedah cuba jaya. Okey, 15 dengan 100. 100 ni berapa kali 100? Maksudnya uh, berapa kali berapa dapat 100? 20 kali 5 kan? Okey, saya dulu-dulu kita orang cari guna cuba jaya. Ha, kita tak guna kalkulator pun sebab kalkulator masa tu tak ada pun yang mod-mod tu. Ha. Macam tu. Okey. Tapi apa-apa pun kaedahnya boleh. Okay, so this is the application of logarithmic and exponential function. Okay, tapi Uzair one way kan? Kalau Uzair ada channel kan, yo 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 calculator kan, kan? macam ramai orang tak explore kan? boleh boleh buat lah video guna calculator tu macam mana nak cari kuadratik uh, macam tu. That's one way how to uh, distribute knowledge kan? Uh, Tiap orang boleh lah refer. Kita tengok Uzair punya apa tutorial kat dalam YouTube tu. Okay, Zain. Daripada dapat tu, ajar orang lain okay, pula. Medium. Ha -ha. Okay, Okay. Saya video tu saya rasa saya bila ajar je lah. Ah, kalau contohnya Uzai nak buat dalam versi bahasa Melayu, contohnya lepas ni kalau ada junior ke ada kualiti yang sama, ah, saya suruh subscribe Uzai punya channel. <laughs> okay, then this is the application of logarithmic and exponential. Kita guna kat mana? Sebenarnya Logaritmik and exponential ni saya ajar business matematik last semester. Ha rupanya kalau orang nak kira interest, interest rate kalau macam kita beli kereta interest orang kata 2.7 ikat ah ha, contohnya dia kata contract for 15 years. Okey sebenarnya dia guna formula exponential tau dalam tu. Ha, kalau yang ada jangka masa and dia boleh meningkat increase the value for, for the interest and this is where the exponential and logarithmic come once involve dia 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 involve dalam tu ha, jadi kalau macam bank kita beli rumah contohnya rumah tu 4% dia punya contract for 30 years for loan and the formula for that is exponential sebenarnya And this is the example kalau kita ada. Ha, ini child systolic blood pressure. Okay, ini ni kalau ni. Where PX is measured in millimeter, X is measured in pound and MD are constant. Okay. Jangan takut tau kalau tengok soalan macam ni. Sebab kalau untuk kamu punya level, dia cut, dia tak bagi pun kamu uh, soalan susah-susah. Selalunya dia Nampak macam susah kan? Tapi equation memang dia dah kasi. Okey, lepas dapat equation, sebenarnya dia ialah px jangan takut terus ganti apa yang dia bagi nilai dia m m sama dengan apa dia dah bagi dah kat situ m sama dengan 19.4 lepas tu dia kata ada ln ln x betul ln x campur b b ni berapa Ha, P ni ialah 18. So kita dah dapat dah. This is the equation for non. Okay. So sekarang dia kata determine the systolic blood pressure of child who weight dia ialah berapa? Weight dia ialah 92. This is pound right? Okay. Jadinya kita nak cat tau X je. X je sekarang 92. Just gantikan rumus je kat situ. Dia tak susah pun. Which is kita dapat M tadi. M masukkan dalam equation. Lepas tu B masukkan dalam balik equation ni. Lepas tu dia ialah 105.72. Dia punya. Determine the systolic blood pressure. Untuk Charles ni. Ini lah 105.72. Okay. Yang ni nampak macam susah juga kan. Tapi jangan takut juga sebab kenapa? Ha, dia bagi dah. 1 per 10 kuasa 12 dia dah bagi equation ni. Equation ni takkan dia suruh kamu cari sendiri. Kenapa? Sebab bila kita kena cari equation, this is how the mathematic modeling punya student punya kerja. It's not you. Ha, kamu bukan. Kamu ialah orang computer science. Orang computer science ni selalu dia nak pemudah cara to make a system how to make a system selalunya equation daripada medik punya side, equation daripada engineering punya side, orang dah cari equation tu. You to develop a system. Ha. Tu sebab kita tak akan suruh student cari punya equation tidak. Dia dah bagi dah. This is the formula dalam T in a years. Kita tahu T ni dalam dalam tahun is used to estimate the age of organic material. The ratio of carbon 14 to carbon 12 in a piece of charcoal found at ok ratio dia ialah 1 per 10 kuasa 15 ini R dia ha, R kita dia dah bagi tahu 1 per 10 kuasa 15 so replace R ni replace dia 1 per 10 kuasa 15 so dekat sini ialah rearrange the equation sebab kita nak dapat t t how old is it sebab t ni dalam dalam jangka masa tahun right so berapa berapa jangka masa dia yang dia kena ambil how old is it so r kita ganti kat sebelah so dia dapat macam ni ha kat sini it's not r anymore but it is 1 per 10 kuasa 15 sekarang r dia hmm so Dekat sini, way the algebraic manipulation yang nak kena selesaikan eksponen tu macam mana. Okay, so sekarang so, kat sini kita dah tahu yang sebelah sini 1 10 kuasa 12 ni boleh pindah ke sebelah tak? Dia akan dapat letak kat atas kan 10 kuasa 12 bagi 10 kuasa 15. Kita faham tak ni? Yang ni, sebelah ni boleh pindah ni atas kan? Dia akan dapat apa? 10 kuasa 12 sebab dia bahagi kan. So bahagi pindah dari atas. Dia ialah 10 kuasa 12 bahagi dengan 10 kuasa 15. Okey. Dia ialah apa ni? Yang ni kan nampak tak 10 dengan 10 tengok balik konsep uh, exponent just now rule dia. Kalau ni sama atas bawah dia ialah 10, 12 tolak 15. Dia ialah 10 kuasa negatif 3. Dia ialah apa? 1 per 10 kuasa 3. Yang ini ialah apa? Ini ialah 1 per 1000. Boleh? And yang ni tadi, yang sebelah ni lah. So, dia dapat dapatlah equation yang ni. Ha, yang ni sebab kita pindahkan sebelah. So, dapat yang ini sahaja. So, we are now here. Okay. So, boleh selesaikan tak untuk T tu? Hmm. Macam mana nak selesaikan untuk T? Dia buat apa ni? Dia lonkan kiri dan kanan. Okey. So sekarang kita bila kita nak selesaikan untuk yang ni sebab kita nak turunkan yang ni ke depan. Bila kita nak turunkan dia ke depan sebab dia kuasa tau. Okey, so sekarang bila kita lonkan sebelah kiri, kita kena lonkan juga sebelah kanan. Okey, bila kita lon kiri dan kanan, so sekarang dia jadi apa? Yang ni lon eksponen ialah nilai yang ini. Tengok balik yang rumus tadi. Which is ln A. Bukan ln A. Which is ln A. E. Which is ln E kuasa X ialah, tengok rumus tu balik. ln E kuasa X ialah X. So yang ni. Tinggal yang atas ni je. Itu sebab kita boleh ambil yang atas ni saja. Dan yang ini dah tak ada. Ha, sebab dia dapat X sahaja. Okay. So ni loan satu per seribu. Okay. So kalau dapat bentuk macam ni boleh pindahkan tak ini sebelah. So dia tinggal negatif T sahaja lagi. Negatif T sama juga dengan apa. Okay. So sekarang negatif T tu pun negatif boleh pindah sebelah. Which is negatif 8, kali dengan loan satu per seribu dia dapat berapa dalam dalam tahun ha. tahun kita nak tu kita cari yang terhampir lah so loan satu per seribu akan dapat negatif negatif 6.907 darab dengan 8.8223 negatif ni akan dapat 5.6796 jadi how old dia yang dia boleh apa the age of organic material ialah pada 56,790 tahun Okay, this is The answer Answer dia ialah The important thing ialah How to uh, solve the algebraic equation tu Okay Bila kita selesai yang ni Nampak macam susah kan Okey, tapi sebenarnya benda ni kena banyak buat latihan. Nanti saya tambah eh ya, latihan-latihan yang lain nanti uh, untuk recorded yang ni pun saya letak juga. Okey, now I want to share with you my you learn content. Okey, this is the you learn. Kejap ni nak pimpin saya ni. Saya buka you learn dulu. this is the you learn. Okay, Okay, untuk week 4. Okay, yang ni adalah notas uh, recorded saya yang lepas. Boleh juga nak nak tengok. Okay, now this is the note yang saya ajar tadi. And after this I will put the recorded untuk hari ni. Okay, semua nampak kan saya punya ulang ni? Nampak, ada. Okay, now saya nak suruh kamu buat apa? Cuba jawab online quiz ni. Okey, bila kita dah jawab, contohnya dah jawab, dah jawab kan? Okey, lepas tu nanti akan dapat jawapan akhir, akan dapat markah. Okey, markah yang akhir tu saya nak kamu screenshot and put inside this. Uh, kat sini, kamu reply lah, reply saya punya discussion. What is your mark? Okey, bila kamu reply, contohnya kat sini kan, saya pergi dekat sini, what is your mark? Okey apa markah kamu jadi kat sini boleh reply put the mark and if you have question please ask okey kat sini boleh reply kat sini kalau kamu nak screenshot nak letak tekan advance okey lepas tu boleh letak file kamu kat situ eh Okay, then kalau kamu ada soalan untuk soalan nombor berapa tak faham ke apa, then you can put inside the forum. Contohnya ada soalan yang tak faham tu nanti bila tutorial selepas Tifa Bali nanti kamu ada soalan berkenaan forum kamu ni, kamu ada soalan mana yang tak faham, sila catit. Kalau nak bincang masa tutorial, you may ask inside the tutorial. Ataupun nak uh, tanya kalau besok ada masa lagi untuk tutorial besok, boleh tanya juga kalau dah jawab. Okay. And this forum ni nanti kat situ Saya tengok kamu punya pilih jabatan untuk minggu ni lah Untuk kelas minggu ni ya eh. Siapa yang dah post dekat forum tu dia punya mark uh, Madam hmm. Yang yeah, soalan tu ada masa ke? Tak ada, soalan tu soalan internet je saya ambil Oh. soalan internet tu dapat kat sini lah Pergi kat link dia ni ya eh. Online internet quiz tu ya eh. Okay try jawab Nanti jawapan akhir tu nanti screenshot Jawapan screenshot Uh, image tu letak kat dalam Submission untuk forum ni Boleh Okay kita habis pukul 11 eh? Maksudnya kita buat tu, Sepatutnya kita punya lecture tadi uh, Dua kali Lecture tau minggu depan punya lecture So kita dah habis Alhamdulillah Okay so sekarang boleh fokus Buat online quiz untuk yang ini And habiskan tutorial Yang last week tu kalau dah habis Okay besok kita akan discuss tutorial Yang itu and kita akan cuba juga buat soalan untuk tutorial dua yang ini. Kalau ada soalan untuk yang ini pun boleh tanya juga untuk besok eh. Dan kita ada masa lagi ni boleh buat tutorial and boleh buat online punya uh, internet quiz ni. And after this, lepas dapat recorded punya daripada Webex ni, saya letak recorded untuk hari ni ya. Eh. Okay, any question for that? For this time, ada soalan tak? tak ada soalan. Besok kita jumpa pukul 8.30 semua orang ya. Eh? Sebab minggu depan kita tak ada tutorial. Jadi besok kita buat dua tutorial. Jadi besok kiranya dua session lah. Jadi semua orang datang pukul 8.30. Boleh? Boleh, Madam. Boleh, Madam. So, Boleh, kita jumpa besok. Okey, itu saja. Terima kasih.